tu udah sungguh bawa halaman tadi ya. Jadi baru pemandiran dia. Nicok apa nicok? Ah, mah, jangan berdeh, jangan berdeh. Mandi yang bawa, aku darah dah kita kena tunggu. Satu sekian kata pun, mak mak bersih dan delang kelongjok. Basku ni very best macam ni. Nah, abang iskul jok deh, kujok nami dah kujok. Nak kau dek? Iskul anak sungi nuk ni mandi bawa kujok ramai kata pun kujok nak kau. Ah, jadi semua orang ni kamu juga, na, yang macam apa? Kamu ada yang dah na? Na, ah, jadi itu dia. Juku mana yang jual deh? Kalau mahu jual juku, juku dah harus sabtu ni ada na. Kamu tak boleh ambil deh na. Ah, dah, kami juga mahu juku boh. Mahina nang kau nang tuan nang belajar nang nang belum belum saya cangkuk dia. Cawal riba. Bicik kiri berusuk mungkunti. Ya, kadung sengseng tengah, mahina. Bicik pula mana namjo? Dengan belajar ni, kadung tunjuk punai. Kerja, ibu ah, cuci apa tu? Mungkin kita takkan nak don beri tu. Kini apa kerja aja tu muda. Tapi salmon tu apa? Macam pun dah di salmon tu. Salmon tu ni lah, nanti dia salmon gak sih jawa. Kerja tu ngapa orang tu? Tuh itu macam apa? Alat apa dia? Aja kita pasang sikit kerja untuk dia. Dos dongja kucak cua, main tak kena dos dongja nak dos dongja kuna air mah. Kucak cua, kucak cua, dongja dongja dongja, kucak, kucak cua. Ayah, ikut yang di meja u lokal polis ni kat sini tu dok pada laki ni kan? Kalau ni, sunuk ni mandi orang buat, main ada tu kau itu. Pasena, hot case way. Cuma satu orang sah, bateri, doa na, ina kerja kena, kena tanda yang awa. Oh, ada kisah pelak ni ni, takkan ada doa. Yang bateri ba bateri na, bateri ba nok doa na kerja kena na. Sungu ada kun na bang flat, mana ada kun magdal, gini macam doa. Weh. Ija, kita kita satu ni na macam mana bersungut. Weh. Angga di tahu betul betul tadi, tahu betul betul tadi ada buk. Ini buk satu ni ada mana? Weh, satu teknik ni. Mereka dapat dikunangan. Tadi ni dongja pun. Nama job lah. Ini kan? Inilah. Bate, satu lagi tak kerja kena anak naik apa? Oh, ram. Ibu berapa? Sana beri. Isu berapa? Cepat jambari anak naik yang na. Naik apa? Macam mana? Untuk kong sih berapa? Oh, weh. Polis ni, awak ni mandi kuno, kalau tu kuno pergi kuah. Polis ni, kalau aje jatuh ni, gisik pun tu, gisik pelan ni. Oh, gisik pelan, nama nongce berah. Tipin rak putih, gizi yang mah. Ni tipin kau mana biar rak bersekolah. Nasi jarang ni kuah. Bati manik bersih, awak ni dia bati di cak thela ring thela ba. Cak awi cak. Aromi jangan bawa gari, ketala agbarang. Kari ini baca, ini baca arna. Biar dia tipin tu deh. Bijak sawaki, sawaki itu benar apa nak rasa awam tu. Ya mana, jadi polis sana kak, jadi tuan. Isteri tu kan, ayah kita kena bang, narang, narang, kuat, kaya ya. Semua adik pun bang, adik pun isteri pun bang. Alhamdulillah.
झक आपको नुकसान आई उपाधि बना मुझे ना सासन मेरे को मंदिर खास जब्बा सजमा जो बाती रंसा को बिजाक सर आगबा मकबूत लेते मानी सुबा बाती क्या खानी हाँ सर आबा नुबा खुदे हाँ नहीं आई बोले सही आई ना Tuh, udah sembuh kaya mantap dia. Amat ikut cacing lah. Kusuhnya kerja kat nak betul apa nampan. Wah, bimba lama-lama pun lah. Amat ikut cacing pun kerja lah pun. Bakit pun cacing pun. Cacing mati lama kerja lah pun. Ah, cepat saya di sana macam mana? Tadi pagi pun macam mana dia? Ni cung apa cung ah? Ah, kamu tak pasti benda ini macam ah? Tahu tak ha? Bicak ni tak pernah. Cakap tu. Tadi pagi pun macam ah? Bicak ni tak pernah. Ya, kamu mau ya? Bau. Itu yang baik. Baca ya. Ini sungai patut. Mereka lah, babu ni batiku mani na biku sungai patut tuk ni sekarang. Aku nak tak cem. Zaman tu zaman ni cah bot na cak mukku bot nak yang apa? Angat ini nukku baru kena zaman cah ni. Don paman ikut bot roki sekat apa? Oh, mandi kita kaya apa? Patut kamu jeba. Jisik nama cepat je, bimang nak patut tuan ya, kam kerja cepat je. Nampak deh mandi lah, mici berarti mana bicak sawo kira apa ni mina agak tu kena deh. Ina orang apa nak kena jamu nanti, raba jamu ni apa nak tam. Sungai mandi lah mana? Oh, sungai mandi lah mana tu kena. Hmm, naik masih jamah. Jen selalu mandi, turun mau janggi tengah. Nampak janggi tengah, apa cingban juga gepang lagi bui. Matangan ni orang suka geng ni nama si suka. Turomi ke barang tu deh. Dak mal John ni bang ini ba. Ijak sama kita bani babu geng. Bani ba. Jawan mung rumah ni babu geng. Nana rukom bul geng iya deh. Saya tani kah. Dak mal juga hai deh. Bui muna. Mandi ku kisah satu ba kau nak tu ba. Naku bimbel aje. Nampin nujuan nama masih tu. Turomi orang tu deh. Mandi orang bani matang.